Penyelesaian isu banjir dan memperkasa sistem jaringan jalan raya di negeri ini merupakan perkara pertama yang akan dilaksanakan sekiranya Barisan Nasional BN memenangi pilihan raya negeri PRN Melaka. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Ali berkata, ia memandangkan pelan strategik bagi mengatasi kedua-dua isu berkenaan telah pun dirangka dan akan dilaksanakan secepat mungkin apabila diberi mandat kelab. Yang pertama, isu banjir yang di Melaka. Ini saya mesti selesaikan dulu. Kedua, isu hubungan, connection daripada satu tempat ke satu tempat. Saya tak mau lagi Jumaat, Sabtu, Ahad kita jam, very heavy traffic. Jadi sistem jalinan raya ini saya nak memperkasakan dan juga sistem pengurutan awam ni saya nak perkasakan. Beliau berkata demikian kepada Melaka Hari Ini MSI ketika ditemui di Taman Bandar Baru Masjid Tanah hari ini. Mengulas lanjut, beliau yang juga calon Dewan Undangan Negeri Dun Lendu berkata penambahbaikan sistem jaringan jalan raya antara daerah ke daerah lain akan terus diperkasakan termasuk menghubungkan jalan utama daerah Melaka Tengah ke Masjid Tanah seterusnya ke Port Dickson, Negeri Sembilan sekaligus dijangka memberi kesan pembangunan ekonomi setempat. Sekarang kita tengok, kita ada AMJ, kita ada SPA, ya. Dewan dah okey dah pada saya. Tetapi daripada sana bawa ke Masjid Tanah tak ada. Itu the connection between one district to another district. Bila kita tengok dah ada Leveraya MJ, you tengok pembangunan kiri dan kanan. SPA, you tengok kiri dan kanan. Jadi daripada situ highway ke Masjid Tanah, cantum corporation, mana jalan dia? Jadi ini yang saya nak buat dan akhirnya kiri kanan tu akan ada pembangunan. Nilai tanah naik dan sebagainya dan orang mudah nak bergerak dari satu tempat ke satu tempat. Bukan hanya tumpu di Masjid Tanah, tetapi keseluruhan mengenai dengan kesesakan lalu lintas ini di seluruh negeri Melaka. Saya dah ada plan, saya dah jumpa dengan Menteri Kerja Raya. Ada, semua dah ada dalam perancangan kita lah, sama dengan pihak JKR negeri.